Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku penyimpan mohor besar raja-raja, dengan ini secara rasminya mengisytiharkan bahawa anak bulan Ramadan Sawal telah kelihatan di semua tempat, termasuk di kedai mamak. Dengan ini diumumkan bahawa besok raya. Ya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berhari raya. Hari raya dah nak tiba, hatiku dah berdebar. Guna banyak modal, takut duit pokai nak balik raya. Rendang pun ku tiba, lemak pun sente. Yang jauh dah balik pulang, yang dekat surat gembira. Hey! Everybody nak selfie, semua busy raya. OOTD. Salam Aidilfitri, saudara dan saudari. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf